Military College mereka Abu Tabat. Abu Tabat ni di Pakistan tuan sekalian. Maksud Raja Rashid yang Badut Razak yang meninggal tu dia di di Abu Tabat Military College tuan sekalian. Jadi mereka masuk ke lorong-lorong air tu, lorong air Zam-Zam buat buah masjid. Termasuk tuan-tuan ada komando daripada Perancis. Dia hot top 5 komando hebat termasuk Perancis tuan sekalian. Ada ada mereka ada beberapa kepakaran, jadi tiga orang telah disyahadahkan. Nak masuk Mekah tu disyahadahkan mereka, mengucap tuan sekalian. Dia setuju mengucap tuan sekalian. Syahadah. Mereka pun terlibat dengan join sekali operasi dan sekali termasuk dia bakar apa dia buah basement tu, asap masuk buah basement masjid tuan-tuan. Kalau tuan Google internet pun nak gambar asap tebal daripada Masjid Haram. Mereka bakar tak siap tilam, tayar. Macam mana tahun lepas ada kelak kabut itulah. Tentera masuk serbu dan berlaku balas tembak-menembak, mati 100 orang lebih. Yang mana geng-geng burah tadi, pemberontak tadi tuan-tuan, maka mereka dihadapkan di Mahkamah Syariah Saudi dan semua hukuman bunuh tuan sekalian. Mereka dipancung di khalayak ramai. Burah keluar memerangi kerajaan Islam yang adil. Adil maksudnya melaksanakan syariat Islam. Itu berlaku November tahun 1979. Siapa lagi contoh OKP Islam? Nama dia Profesor Dr. Christine Snoop Hagronje. Penasihat Islam kepada kerajaan kerajaan Belanda tuan sekalian. Nak mari kita buat talk di Kementerian Pendidikan Putrajaya, Profesor Dr. John Esposito tuan sekalian. Saya minat baca John Esposito tuan. Tadi memang bab kaji gerakan Islam, politik Islam memang best. Dia salah seorang orang talih tuan sekalian. Sebab tu dia penasihat pada Amerika Syarikat. Memang dahsyat tuan sekalian. Kajian pasal gerakan Islam ni memang detail lah. Saya di top 5 sosial saintis terbaik dunia memang. Kalau tengok, tuan-tuan kenal tak? Hak Sih ni, ketua dia, Zainah Anwar. Zainah Anwar tu, Tok Guru dia John Esposito lah. Dia penyelidik tesis Zainah Anwar tuan sekalian. Apa tajuk tesis dia? Islamic Revivalism Among the Student tuan sekalian. Cuba baca. John Esposito jadi pengarah. Jadi dulu Snoop Hagronje ni boleh mikir macam mengapa orang Islam hak balik Mekah ni akan awak penjajah. Hak balik Mekah di sebelah Fatani Darussalam lawan dengan penjajah Siam. Macam tuan guru, tuan guru Haji Sulu Ma'amin. Ha, tengok sebagai contoh tuan sekalian. Syah Abdul Samad Falim Bangi tuan sekalian. Tengok di Indonesia tuan-tuan, Perang Padri, Tuan Guru Haji Miskin, kumpulan hak balik Mekah. Tanah Melayu pun sama, tuan-tuan sekalian. Tuan Guru Haji Hassan bin Munah, Tok Janggut, lawan British. Akhirnya masuk Islam, tuan-tuan. Nama Tukar Abdul Ghafur, Abdul Ghafar, tuan sekalian. Masuk ke Mekah, dia tengok halakah-halakah ilmu ni, tuan-tuan. Yang Tok-Tok Guru Tanah Jawi ni, bukan sekadar mengajar kitab tua, kitab turah. Diselitkan unsur jihad, bangkit lawan penjajah. Itu dia balik, tuan-tuan, dia buat proposal. Hantar pada kerajaan Belanda, dia cadang supaya kerajaan Belanda menyukarkan orang Islam untuk ke Mekah dengan cara naikkan pajak haji, cukai haji tuan sekalian. Ini contoh hak kafir nak ganggu Islam, nak cari kekuatan Mekah, dia masuk Islam. Profesor Dr. Christian Snoop Hagronje tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, Nabi bergeraklah ke hujung bulan Zulkaedah dan haji tu haji paling besar. Haji wida, haji perpisahan, haji takhir, juga digelar haji Islam. Juga digelar sebab haji Ar-Rasul. Sebab itulah haji yang pertama, yang terakhir Nabi buat. Dengan arti kata Nabi bukan setiap masa ke Mekah. Tuan-tuan, cuma ambil satu intibar disebut oleh kitab Fi'aulawiyat Fiqah Keutamaan Syekh Dr. Sukardawi. Dia kata, lebihan pendapatan kamu, lebihan harta kamu, gunakan untuk bantu jalan dakwah. Bantu maksa yang susah. Bukan kita ulang-ulang ke Mekah. Nabi sekali ya tuan-tuan. Nabi sekali ya muslimin dan muslimat sekalian. Bukan tu haji sentiasa setahun, bulan haji sunat, lepas pergi umrah lagi tuan sekalian. Wanah tengok, terlalu susah umat sahur, siapa yang nak makan payah, nak pakai payah, patut kita bantu tuan sekalian. Jadi sekarang dulu, masa tak cukup lebih dah tuan-tuan, kita sambung. Lain kali semoga Allah rahmati muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, pertemuan kita dan insyaAllah tuan-tuan nak menyumbang untuk wakaf dekat bakarnya, wakaf. Buat lekung kita pergi misi, bantuan rohiyah insyaAllah tuan sekalian. Bulan Ogos ni insyaAllah tuan sekalian, bulan depan lah. Tuan-tuan misi bantuan Muslim Rohiyah di Kok Bazar, Kem Kutu Palung, di Teknaf, Tang Khalibah Khufali tuan sekalian. Belakang selain tu RM30 tuan letak niat-niat wakaf tuan, saya letak niat wakaf tuan-tuan untuk telekong insyaAllah. Saya akan bawa sendiri insyaAllah. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqimussalam.